Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Alhamdulillah Bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pada hari ini Allah subhanahu wa ta'ala telah memberikan ruang dan peluang untuk Ustaz berkongsi serba sedikit ilmu yang Ustaz ada bersama murid-murid. Dan mudah-mudahan ilmu yang Ustaz kongsikan ini, murid-murid dapat dapat gunakan dalam kehidupan seharian. Tapi sebelum itu, Ustaz mendoakan agar murid-murid berada dalam keadaan sihat walafiat dan juga terhindar daripada virus yang sedang ah ha, merebak di ha, serata dunia iaitu COVID-19. Okey murid-murid. Hari ini kita akan mempelajari berkaitan dengan berkaitan dengan Jawi. Ha ha. Jawi. Okey. Tapi sebelum tu, ha, ustaz nak murid-murid sediakan dua perkara. Apa? Dua perkara. Okey. Yang pertama yang pertama ustaz nak murid-murid ha, sediakan pensel, pensel atau pen ha, tak kisahlah mana mana asalkan boleh, di, boleh ditulis ha, pensel lah kalau nak mudah. Okey. Yang kedua, yang kedua ustaz nak sediakan buku buku kosong, tak pun kertas kosong apa-apa sahaja ha, supaya apa supaya murid-murid boleh menulis menulis ha, uh, nota yang ustaz akan sampaikan sebentar lagi. Okey. Okey, murid. <coughs> Okey, murid-murid. Ha, ha, agak ustaz nak tanya. Sebelum tu ustaz nak tanya. Agak-agak murid-murid boleh teka tak apa yang ustaz nak uh, kongsikan berkaitan jawi? Ha, -ha. Boleh, boleh teka tak? Tiga, dua, satu. Okey, hari ini kita akan mempelajari tentang Italing e taling dan i e perpet. Sebenarnya i e taling dan i e perpet ni uh, Ustaz dah sentuh dalam kelas kita, tapi i uh, e taling dan i e perpet ni bagi Ustaz perlu ditekankan dengan lebih uh, lebih terperinci, lebih mendalam supaya supaya kenapa? Supaya kita dapat mengukuhkan lagi aa, dalam menentukan italing e dan ipepet. E kebanyakan murid-murid mempunyai masalah dalam membezakan italing e dan ipepet. E dia keliru. Mana satu italing? E Mana satu ipepet? E jadi, untuk video kali ini, aa, Ustaz akan kongsikan perbezaan di antara italing e dan iperpet. E Okey. Italing e ah dan iperpet. E Okey, palang ni sebagai tanda untuk membezakan italing e ataupun iperpet. E Okey. Untuk perbezaan yang pertama adalah berkaitan dengan sebutan. Ha sebutan bunyi dia bunyi italing macam mana bunyi ipepet e macam mana Ha dia ada perbezaan perbezaan untuk cara cara menyebut italing dan ipepet e Okey mula, mula sekali adalah italing Okey italing bunyi dia bunyi dia akan ke bawah Macam mana bunyi dia ke bawah Ha ah. sudahlah panik-panik Ha ah. relax bunyi itali dia ke bawah bunyi macam ni. Eh. Ha. Eh mak kau. Ha, macam tu. Eh. Eh. Dia, dia akan bunyi ke bawah. Eh. Ha. Macam. Macam. Ha, uh, awak lah. Awak nak, nak, nak apa ni. Contoh lah. Nak minta duit kat mak, mak awak. Ha, Mama nak duit. Ha, lepas tu mama pun cakap. Eh. Ha tiba-tiba nak duit pula. Ha, macam tu. Eh, bunyi dia ke bawah. Eh. Ha, macam tu. Okey. Kita tengok contoh untuk mudah faham. Contoh. Tengok contoh yang pertama. Merah. Ha, me, ha, me, me ke bawah kan. Ha, itu adalah Italing. Merah. Ha, itu untuk pertama. Contoh pertama. Okey, tengok contoh yang kedua. te, Tengok. Ha, bunyi te tu te dia ke bawah. Tengok. Ha. Dia macam e eh, te. Tengok. Ha. Yang ketiga pula sengit. Ha. Sengit. Ha, dia bunyi dia akan ke bawah. Itu adalah itali. Manakala kalau bunyi i e perpet, i e perpet. Bunyi dia macam mana? Bunyi dia ke depan. Ha. Macam mana pula ke depan ni? Anu, panik dah, panik. Relax. Senang je. Bunyi ipepet macam ni. E, ha, macam orang nak sendawa tu. E, ha, dia bunyi ke depan. E, e, ha. Mulut ni dia takkan ter terbuka. Terbuka luas macam Italing. Kalau Italing, E, eh tengok mulut Ustaz. E. Okay, dia akan terbuka luas. Contoh tengok, tengok contoh Itali, me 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 tengok terbuka luas kan? Merah, mulut kita akan terbuka luas. Tengok, tengok. ah ha, mulut kita akan terbuka luas. Senget, mulut kita akan terbuka luas. Kalau i perfect, e. Uh. Tengok, e. Uh. Gigi ni tak akan terbuka. Ha, e. E. Ha, e. Tengok geram. E. Ha, macam tu Haa, mulak dah. Haa, contoh dia ada tiga. Lemak, terus semut. Okey, kita tengok contoh yang pertama. Lemak, gigi kita ni akan, akan tertutup macam tu. Dia tak akan terbuka. Lemak. Haa, dia akan ke depan. Lemak ke depan. Terus, tengok. Terus, terus. Haa. Yang ketiga, semut. Aha, mudah je kan? Ha, so, jangan penik-penik Ha, benda mudah, kita mudahkan. Ha, jangan susah-susahkan. Ha. Okey. Tengok perbezaan yang seterusnya. Perbezaan di antara Italing e dan iperpen e Ha, daripada sudut, bila huruf tu berada di pertengahan ayat. Ha, kalau huruf tu berada di pertengahan ayat, apa huruf dia? apa huruf italing, apa huruf iperpet e Okey, kalau huruf italing, dia huruf dia adalah huruf ya. Italing, ingat. Italing huruf dia ya. Ha, huruf dia ya. Contoh, kita tengok contoh. Tengok. T. T. Kan terbuka ni kan? Tengok. Ha, terbuka. So, dia akan ke bawah. Dia italing. Jadi, macam mana? Macam mana nak agent ni? Ha, macam tu. Tengok, ya. Huruf ya tu berada di tengah-tengah. Ha, huruf Italian tu berada di tengah-tengah. Jadi, dia adalah huruf ya. Okey. Seterusnya, kita akan ha, tengok pula i e -per perpet. i e -per perpet juga ya. I, kenapa ustaz sama? Ha, dia ya, tapi ya yang kita buang. Ha, ya yang kita buang. Maksudnya ya yang tak laku lah. Ha, macam macam apa ni? Ha, macam roti dah basi dah tak laku. Ha, macam itulah ya, ya yang tak laku. Okey, kita tengok contoh semut. Semut. Kalau ikutkan i e dekat situ, dia adalah huruf ya, tapi dia ya yang dah basi. Ha, maksudnya ya tu kita buang. Asal dia ada ya tapi kita buang. Ha, kita tak nak yang basi-basi ni. Kita nak yang fresh macam Italian. Ha, Italian fresh. Okey. Setakat ni faham. Kalau tak faham boleh contact ustaz. Okey, seterusnya kita tengok pula perbezaan Italian dan Ipepet bila mana huruf itu berada di mula-mula perkataan. Ha -ha mana pula ustaz? Aduh banyak pula benda. Relax. Benda mudah kita mudahkan. Jangan susah-susahkan. Okey. Yang pertama sekali Italiing huruf dia. Kalau dia Italiing berada di mula-mula perkataan, ingat huruf dia mesti alif ya. Ha hmm, alif ya macam mana pula tu? Okey, kita tengok contoh. Contoh dia engkar. Engkar. Ha a eh, engkar ke bawah kan bunyi dia jadi dia bukan italian macam mana nak eja tengok di permulaan ayat huruf e tu di, berada di permulaan ayat jadi kita letakkan alif ya bukan ya saja tapi alif ya sebab dia berada di permulaan ayat manakala e perfect e perfect sama juga alamak ustaz apa pasal pula sama ni apa ah, pening dah apa Aha, relax. Dia asal dia alif ya juga. Tapi ya tu basi pula. Ha, kalau dah basi kita buang. Ha, kita letak alif sahaja. Ha, contoh e ma e kan kan tak terbuka ni kan gigi kan. Ha, uh, e uh, macam nak sendawa pula. E uh, ma ah uh, e uh, ma macam mana nak eja? Okey. E tu kita akan tulis alif sahaja. Sebab sebab kenapa tak ada ya situ sebab ia tu basi Ipepet e adalah untuk ia yang basi kita tak guna dah ya ni kita buang ya okey okey untuk lebih mudah fahamlah kan okey mari kita menjawab kuis bersama-sama okey soalan dia mudah saja kita tentukan perkataan sama ada ia adalah Itali ataupun Ipepet Ha okey kita tengok yang pertama. Okey. Tengok yang pertama. Alamak, gambar apa ni? Gambar orang ke? Bukan. Itu adalah gambar gambar apa? Nenas. Ha. Nenas. Nenas Italian ke Ipepet? Ha, cuba sebut ne. Ne tu dia ke depan ke ke bawah bunyi dia? Ne ke depan ke atau ke bawah? Ne ha Ne ha okey jadi nenas merupakan i apa nenas merupakan i i pepet ha sebab kenapa i pepet ha sebab okey kita tengok huruf n i ne, ne. bunyi dia adalah ke ke depan kalau ke depan ia merupakan i Ipepet. Okey. Macam mana untuk kita jawikan aa, perkataan nenas ini? Okey, kalau dalam kelas ustaz, ustaz dah bagi tahu apa dia ramuan rahsia untuk kita hebat dalam jawi. Dia ada empat, empat aa, step. Rata-rata kebanyakan murid-murid dah tahulah sebab aa, ustaz kalau dalam kelas ustaz, ustaz akan selalu tekankan kaedah ni. Ha, okay. Yang pertama apa? Ha, yang pertama kita tulis tulis nombor. Ha, bukan nombor kawan awak. Okay. Ini kita tulis berapa banyak huruf tu. Ha, kita kira. Tengok kita kira. Satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi kita kena tulis Uh, nombor 1 dekat atas huruf N Nombor 2 dekat atas huruf E Nombor 3 dan seterusnya uh, Macam itulah, macam yang murid-murid uh, tengok dalam Dalam slide yang ustaz buat ni Okey, itu yang pertama Yang kedua, yang kedua kita kena buat apa? kan? Bukan Nombor 2 kita kena dari dari apa? Dari kanan Haa, apa yang dari kanan ni? Tulis nombor juga, tapi daripada kanan Haa, tangan awak makan tu Haa, tangan awak makan guna tangan kanan Okey, tulis macam ini Lepas dah tulis, ha, kita nak buat apa? Kita nak jauhkan ke? Haa, kita tulis huruf-huruf dia dulu Haa, okey, kita buat sama-sama Okey, nombor satu adalah N. Tengok nombor satu. Nombor satu N. N untuk huruf. N untuk huruf Nun. Jadi, kita tulis huruf Nun di bawah nombor satu. Okey, tengok nombor dua. Nombor dua, I. Ha, I ni. Ha, I apa? Huruf dia? Huruf Ya. Tapi, Ya apa? Ha, ni ipepet e ke italin? Kalau ipepet e adalah ya yang dah basi. Jadi kita buat macam ni. Kita pangkah dia. Ha, sebab dia dah basi kita buang. Jangan ambil. Nanti sakit perut. Basi-basi ha, ni jangan ambil. Ha, okey. okay. Tengok nombor tiga. Nombor tiga huruf N. N untuk huruf apa? Huruf Nun. Ha, jadi, kita tulis huruf Nun bawah nombor tiga. Nombor empat huruf A. A untuk huruf apa? A untuk huruf Alif. ah ha, kita tulis huruf Alif bawah nombor empat. Okay, tengok nombor lima huruf S. S untuk huruf huruf Sin. Okay, Ustaz nak tanya. Biasa dalam kelas Ustaz, banyak kali Ustaz ingatkan. Huruf Alif boleh tak dia terkepit? Haa... Orang alif ni dia sifat dia manja sikit dia tak boleh terkepit. Ha jadi apa kita kena buat? Kita kena pangkahkan alif tu. Sian dia, dia tak boleh duduk tengah-tengah, dia malu dia nak duduk tepi. Ha jadi kita pangkah dia. Ha kita tak boleh biar dia tersepit dekat tengah-tengah tu. Ha kalau lainlah kalau dia duduk di tepi. Ha kali ni sebab dia duduk di tengah-tengah antara nun dengan sin. Okey faham. Lepas dah buat benda ni, okey, step yang terakhir adalah kita kena buat apa? Kita sambungkan. Jadilah nenas. Okey. Ini oh, panjang juga ya soalan pertama ni. Hmm. Tapi tak apa. Niat kita nak nak belajar. Ha, belajar rajin-rajin nanti dah pandai boleh tolong orang. Okey, tengok soalan seterusnya. Okey. Ni gambar apa ni? Ha, gambar gambar pensel. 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 Okey, pensel ni Italian ke Ipepe? Ha, cuba sebut pen. Pen ke depan ke ke bawah? Pensel. Ha. Pensel. Okey, merupakan i Italian. Sebab kenapa? sebab okey dia ada dua suku kata kat situ satu pen satu sel okey kalau pen pen bunyi dia ke ke bawah kalau sel sel bunyi dia ke mana ke depan bukan sel bunyi dia ke ha ke bawah sebab sel sel ha macam tu ha okey Lepas ni, ok. Kita cuba jauhi kan. Pencil. Macam mana kita nak. Ok, kita ikut step yang kita buat macam tadi. Yang pertama sekali kita kira. Kita tulis nombor dia. Macam ni. Ok, dia aa, ha, dekat sini pencil ada enam perkataan. Jadi, kita tulis nombor satu sampai enam di atas perkataan tersebut. Kemudian, daripada kanan. Ha, daripada kanan kita tulis balik nombor. Ha, macam ni. Lepas dah tulis nombor, nak buat apa? Ha, kita kita letak huruf-huruf dia. Okey, tengok nombor satu. Huruf P untuk apa? Huruf P untuk PA. Nombor dua, I untuk apa? I untuk YA. YA ni YA basi ke? YA yang elok? Ha, tengok. Sebab, sebab kenapa Ustaz tanya? Sebab kita kena perhatikan dulu. Ini ni italing ke E purple? Ha, jadi kat sini italing. Kalau italing dia yang fresh. Ha, dia bukan basi. Jadi kita tak buang dia. Okey. Nombor tiga. Nombor tiga N untuk huruf Nun. Ha, nombor empat. Nombor empat S untuk Sin. Nombor lima E. Ha, e ni italing ke E purple? Ha sudah tentu kita dah cakap tadi italing kalau italing dia yang fresh ke basi. Ha dia adalah dia yang fresh. Jadi kita tak buang dia. Okey, nombor 6 L untuk huruf lam. Okey, lepas dah buat huruf-huruf ni baru kita sambungkan. Jadilah pencil. Okey. Kita tengok. Okey, ini yang terakhir. Okey, ni gambar apa ni? Alamak, senyum-senyum pula telur ni. Ha, ni adalah gambar telur. Telur. Okey, telur Italian ke Ipepet. Ha, tu, tu. Ha, macam nak sendau kan? Tu, te, te. Ha, jadi, bunyi dia adalah I. I apa? Ipepet. Okey, sebab kenapa Ipepet? Sebab kita tengok perkataan T dengan I tu. Te bunyi te. Te bunyi dia ke ke depan. Jadi, dia akan dipanggil sebagai i e pepet. Okey, mari kita jauhkan pula. Okey. Yang pertama sekali, macam biasa, kita akan tulis nombor. Aa, kira dulu. Berapa banyak huruf? Ada lima huruf. Jadi, kita tulis ha, satu, dua, tiga, empat, lima. Di, ya, di setiap atas huruf-huruf uh, tu. Kita tulis nombor satu atas huruf T, nombor dua atas huruf I dan seterusnya lah. Okey, itu step yang pertama. Step yang kedua apa? Tangan kanan. Okey, mula daripada kanan. Kita tulis balik nombor daripada kanan macam ni. Lepas dah tulis nombor, kita tukarkan dia kepada huruf-huruf jawi. Okey. Yang tengok, yang pertama T untuk apa? T untuk huruf ta. Yang kedua I untuk uh, huruf apa? I, un I untuk huruf Ya Tapi I dekat sini I pepet ke I taling ha, I pe Jadi Ya tu adalah Ya yang basi ha, Basi-basi ni kita tak ambil lah Jadi kita Buang saja ha, Buat macam ni Okey, tengok nombor tiga Nombor tiga L untuk apa? L untuk Lam Nombor empat U apa? U untuk Wow ha. U ni kita dah belajar dalam pelajaran sebelum ni Okay U dengan O Okay, nombor lima Nombor lima R untuk huruf R Jadi, lepas dah tulis huruf ni Macam biasalah kita akan sambungkan ha. Sambungkan jadi Telur Okay Sampai di sini saja pelajaran kita Okey, ustaz Arab murid-murid dalam rumah sana di rumah sana murid-murid dapat dapatlah sedikit sebanyak apa yang ustaz sampaikan dan juga mudah-mudahan murid-murid diberikan kefahaman dan ustaz ada sediakan beberapa latihan untuk murid-murid buat jadi siapkan tulis dalam kertas atau tempat uh, kertas kemudian takat gambar dan hantar hantar uh, dalam uh, Google Google Form yang apa ni ustaz akan berikan lah uh, okay. kalau ada sebarang pertanyaan okay, murid-murid boleh whatsapp ustaz atau kontak ustaz ustaz tak ada masalah uh, kalau dalam ilmu ni ustaz ustaz memang kalau awak tanya ustaz cuba cuba jawablah. Uh, sekadar yang mampu. Kalau yang tak boleh tu Ha, kita akan cuba rujuk pada yang lebih pakar lah. Okey, sekian saja daripada Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.